Yohanes 3 ayat 16, beginilah bunyi firman Tuhan. Ya. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, maka ia mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Baik, terima kasih. Nah, yang orang Islam tahu nggak ayat Quran terkait dengan Isa atau Yesus Kristus? Quran surah 19, suratnya Maryam, di ayat ke-31. Siapa yang hafal? 5 juta. Tidak, siapa yang hafal? Qala inni abdullahi ataniyal kitaba waja'alani mubarakan ainama wa awsani bis-shalah. Tuhan telah mengutus aku untuk menjadi penyebar risalah yang terbaik dan membawa berkah kepada siapapun yang aku ajarkan. Mirip ya? Oke, John, terakhir. Qala inni abdullahi ataniyal kitaba waja'alani mubarakan ainama wa awsani bis-shalah. Tuhan, qala inni abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Izin bertanya, kerana kitab Injil lebih dahulu diturunkan daripada Al-Quran, jadi yang mau anda tanyakan, apakah benar ada yang sama isi kandungan kitab Injil dengan Al-Quran? Kerana anda dengar ada yang seorang ustaz mengatakan Injil dan Al-Quran ada yang sama. Syukran. Ini masalah ni kerana isu akhir-akhir ini ada salah seorang ustaz yang membuat satu majlis dengan orang Kristian dan dia nak collabkan antara Al-Quran dengan Injil, yang mana orang Kristian ini berani dengan jelas dia katakan bahawa dalam Yohanes 3 ayat ke-16 bahawa Tuhan kerana sayang rahmatnya kepada umatnya, bahkan dia hantar anak tunggalnya kepada manusia, dan siapa yang beriman kepada anak tunggalnya maka dia akan dapat berkat. Lalu ustaz ini membacakan surah Maryam ayat 30 dan 31. Qala inni abdullahi ataniyal kitab wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Yang 30 dia tak terjemahkan, dipotong yang ke-31 dikatakan bahawa Nabi Isa itu diutus untuk memberikan berkat kepada seluruh umat manusia. Ini niatnya nak mengajak orang sama-sama bahawa ajaran Kristian dengan ajaran Islam itu sama. Ini bukan toleransi, tapi ini kolaborasi. Kenapa dia tak katakan qala ini Abdullah, aku hamba Allah, iaitu Nabi Isa mengatakan aku hamba Allah, yang orang Kristian mengatakan anak Allah. Ingat jemaah dikasihi Allah, berarti dia potong depan, potong tengah, potong ini, tujuannya apa? Pasti ada kepentingan tertentu. Kita tidak boleh ridho dengan kekufuran, karena ridho dengan kekufuran sama dengan kufur. Jadi kita tidak boleh ridho dengan kekufuran. Ridho dengan kekufuran sama dengan kufur. Ada orang mengatakan bahwasanya Allah punya anak, lalu kemudian kita ridho, kita setuju, maka sama dengan kufur. Kufur dengan surat Al-Ikhlas. Karena Allah berfirman, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Untuk ayatnya jelas, Allah yang maha tunggal, yang maha esa. Kepadanya semua makhluk bergantung, yang tidak melahirkan dan tidak dilahirkan, tidak punya anak dan tidak ada yang setara dengannya. Maka ketika ada orang mengatakan Allah punya anak, kok kemudian kita mantuk-mantuk, atau mantuk-mantuk, manggut-manggut, atau setuju, maka itu sama dengan ridho dengan kekufuran, dan itu kufur. Kita tidak boleh ridho dengan kekufuran. Baik. Jadi toleransi itu bukan ridho, bukan, tapi membiarkan. Membiarkan tidak sama dengan ridho.